Jom buat kek serat semut, tak perlu perap, tak perlu peram, terus buat, terus bakar ya. Sediakan bahan A, 1 cawan tepung gandum, 2 sudu teh sebok soda ataupun soda bikarbonat, 1 sudu teh baking powder. Tiga bahan ni kita ayak dulu dan ketepikan. Seterusnya kita sediakan bahan B. Bahan B kita perlukan 4 biji telur saiz B ataupun saiz sederhana sahaja. Kemudian kita pecahkan telur itu dahulu. Kemudian kita masukkan setengah cawan susu pekat manis dan 1 sudu teh esen vanila. Ya, kacau hingga sebati. Tak perlu pukul dengan kuat, hanya perlu kacau hingga sebati sahaja ketiga-tiga bahan ini ya. Apabila adunan telah menjadi seperti dalam video ni, kita masukkan bahan A iaitu bahan yang telah diayak tadi sedikit demi sedikit ya. Gaul hingga sekatak. Elakkan ada ketulan-ketulan tepung tadi, jadi kita masukkan sedikit demi sedikit dan gaullah hingga sekatak. Apabila telah sekatak, kita pun ketepikan. Siap. Untuk bahan A dan B tadi telah digaul sekata seperti dalam video ni. Jadi kita tutup dulu dengan selai tuala ataupun kain yang bersih. Sekarang kita nak buat bahan C, iaitu buat gula hangus ya. Untuk buat gula hangus ni, 1 cawan gula pasir. Kita buat dulu 1 cawan gula pasir. Kita akan cairkan seperti dalam video ni. Apabila telah cair, kita masukkan 1 cawan
air ya. Air itu boleh air suam ataupun air panas. Kita masukkan ke dalam. Kemudian apabila dia mula mendidih sedikit, kita masukkan setengah cawan pelantar. Saya guna pelantar, boleh juga guna mentega pun boleh, tapi saya nak rasa klasik, jadi saya gunakan pelantar. Saya masukkan setengah cawan pelantar. Okay. Dan kita biarkan sehingga dia mendidih. Kita masukkan setengah cawan pelantar tadilah untuk sediakan gula hangus kita ya. Sebaik sahaja gula hangus kita telah siap, terus tuangkan bahan si gula hangus tadi ke dalam adunan. Panas-panas lah. Jadi kena berhati-hati sebab gula hangus tu sangat panas ya. Jadi kita tuang sekaligus dan cepat-cepat kacau. Macam tu, cepat-cepat kita kacau. Gaul hingga sekata. Gaul hingga sekata. Tadi sebelum kita tutup api untuk gula hangus tadi, kita sebenarnya kita dah boleh panaskan oven kita ya. Pastikan kita panaskan oven dahulu sebelum membakar kek kita. Jadi kita gaul sebati dan masukkan dalam loyang. Masukkan loyang. Saya guna kertas minyak ya. Senang untuk kita keluarkan nanti. Masukkan terus dalam loyang dan apabila oven telah siap dipanaskan, kita pun boleh terus bakar. Perlu perap dan tak perlu peram. Setelah oven dipanaskan, jadi kita dah bakar api atas bawah, tapi loyang tu kita letak rak paling bawah sekali ya. Suhu 160 darjah 50 minit. Siap, boleh potong dan makan panas-panas, sedap sekali. Jom cuba kek sarang semut, tak perlu perap, tak perlu peram.